Penanda aras FTSE Bursa Malaysia FBM KLCI kembali meningkat pada akhir sesi dagangan pagi disokong belian dalam kaunter berkaitan kewangan dan perkhidmatan. Sehingga 12.30 tengah hari tadi, penanda aras tempatan itu naik 4.91 mata kepada 1,691.26. Antara saham aktif AirAsia XWA susut 1 sen kepada 17.5 sen. K Group naik setengah sen kepada 7 sen dan AirAsia X rata pada 30 sen. Saham yang mencatat keuntungan tertinggi, Kosan naik 29 sen kepada RM6.49. SOP naik 25 sen menjadi RM4.48. NSOP naik 24 sen kepada RM4.24.